Kita mulakan video UCL review final ni dengan satu pantun. Lama tak pantun kan? So jom kita pantun. Kawan aku fan Arsenal tak pernah menang UCL lagi. Nasiblah MU kalah kat final. Tidak masuk kena toron dengan PSG. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio So dalam video kali ni kita nak review game UCL hendak pun berjalan Yang mana macam kita tahu PSG Berjaya membantai Inter Milan sampai 5 biji Tak rasa macam final dah pun Kita rasa macam game ni friendly saja. PSG boleh menang sampai 5 biji Hui memang kau kau PSG bantai Inter Milan game ni Dan kita juga nak review game Conference League Final Antara pasukan Chelsea dengan Real Betis Yang mana mereka pun membantai juga Iaitu mereka bantai Real Betis dengan 4-1 So tak mau cakap banyak kita masuk dalam video Kita semak Chelsea dengan Real Betis dulu Aku minta maaf lah fan, -fan Chelsea aku sembah lambat sikit Bukan sakit hati Sancho menang trofi Sakit hati tu sakit hati juga lah kan Tapi sebenarnya baru balik lah daripada KL Kan hari tu tengok MU kalah dengan Asyik star Lepas tu balik tu rehat sat Lepas tu hari ni kita compile sekali Kita review sekali dengan game dengan final UCL So Chelsea menang part 1 dalam game ni lah Tapi kalau hang tengok game ni Mula-mula bukanlah Chelsea ni menang dengan mudah pun Sebab mereka kena 1-0 sampai first half tamat tau Dan aku rasa dalam game ni mungkin Real Betis boleh menang. Sebab walaupun Chelsea control possession, tapi depa ni macam attack mau tak mau je dalam game ni. Sampailah Real Betis boleh skor gol pertama, assist yang cukup mantap daripada Isco, aku pun tak expect dia nak passing macam tu. Dapat dekat Ezra dia rembah masuk kalahkan Robert Sanchez. Lepas tu second half, Chelsea buat beberapa perubahan taktikal yang mana depa ni lagi agresif daripada segi menyerang. Depa tak nak main passing belakang, passing kat tengah dah. Depa terus direct menyerang. Kalau ada peluang depa terus naik ke atas. Lagi memudahkan raja depa bila Real Betis pun main bertahan. Aku aku pernah cakap atas sebelum ni Yang mana pasukan Chelsea ni Kalau lawan dengan tim memang low block Memang boleh ketam makanan mereka Chelsea ni kalau nak makan mereka Hang kena kacau midfield mereka Hang jangan biarkan mereka ni bersenang dekat bahagian tengah Macam ni lah jadi dah dekat second half Tapi seorang player yang patut dapat pujian dalam game ni Selain Enzo Fernandez Aku rasa adalah Cole Palmer ni boleh kata Cole Palmer show lah walaupun season ni orang duk kata dia duk barai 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 kan tapi kali ni final dalam conference league dia step up lagi dalam game ni dia buat 2 assist walaupun dia tak score goal dalam game ni tapi bagi aku dah cukup dah untuk Palmer ni dia nombakkan sebagai pemain terbaik dekat atas padang dengan movement-movement dia yang mengelirukan pemain pertahanan lawan lepas tu lagi-lagi 2 -lagi, gol crucial awal Chelsea tu Palmer yang assist gol Enzo dan juga gol Nicolas Jackson Jackson walaupun acah-acah tanduk kena dekat dada pun tak apa lah kan janji gol gol kira gol. Tak kira lah guna kepala ke, guna dada ke, janji gol. Sebelum tu, fan-fan Chelsea dok macam clueless. Eh, pas siapa masuk ke Sancho atau kita tengah ketinggalan ni? Sebab waktu tu, Chelsea kena tinggal 1-0 dan waktu tu, Mariska dengan bijaknya masuk ke Sancho. Dan ramai kritik keputusan Mariska ni. Tapi lala kali, ha, Sancho pun skor gol dalam game ni. Dia skor gol ketiga untuk bagi Chelsea lead 3-1. Lepas tu Kaisero tambah bagi jadi 4-1 Kalau kita nak kata individual performance Aku nak puji pemain macam Kukureya Dia berjaya stopkan Anthony dalam game ni Anthony memang nampak macam dia pakai jersey AMU dalam game ni Nampak memang tak fashion gila Sampai barai member Bukan setakat barai Dia koyak pula pergi bergaduh dengan Enzo Nasiblah ada si Sancho pejuang kebebasan Tenangkan Anthony Tapi apa pun untuk Chelsea dalam game ni Memang mereka deserve untuk menang Walaupun Fosa mereka agak kelulus sikit daripada segi menyerang Mereka still pegang posisi Second half Mereka lebih agresif daripada segi menyerang kalau hang tengok ah oh Chelsea ni tak ada depa tak ada striker yang komplit dan juga goalkeeper yang betul-betul solid tau. Aku berani cakap dekat kalau Chelsea lah tiba-tiba next season depa dapatkan goalkeeper yang solid dan striker yang cukup-cukup solid. Lamdela tu dah padu dah tapi kuasa kalau depa betul-betul nak challenge title depa kena dapatkan striker world class lah ataupun Lamdela dah cukup mana aku tahu kan. Kalau lah depa dapatkan goalkeeper yang solid dan striker yang solid, aku berani jamin lah Chelsea musim depan akan fight title EPL. Dan dengan depa menang 4-1 dengan Real Betis ni Chelsea yang ada satu tim merah tu Kata tim merah tu Lagi besar daripada Chelsea Tim apa? Arsenal oh, tersebut, Sorry tersebut nama pulak kan Lain Chelsea Jadi satu-satunya pasukan Yang dah pernah menang semua kejuaraan Eropah. Tak ada satu pun tim yang pernah buat, tak kira lah Real Madrid ke, Barcelona ke, Chelsea. Chelsea je yang pernah buat benda ni, iaitu menang semua kejuaraan Eropah yang pernah ada. Han sebut je UCL, han sebut je Conference League, han sebut je Europa League, ataupun Super Cup, semua Chelsea pernah menang. Nak saya bahas pasal Arsenal. Arsenal, dia duk pumpang-pumpang kata dia pemain UCL. Ah, Conference League pun dia pun tak pernah menang. Ah, Conference League tu kira okey kan, dia tak pernah main kat situ. Ah, Europa League. Europa League pun dia pun tak pernah menang. UCL tu jangan duk cakap cakap Masuk tu beda dapat sedia penyertaan saja. Lepas tu, tu, pun nak gelak ke orang tak main UCL Eh tumbuk lagi Wah asana yang geraf-geraf Yang marah Eh tiba-tiba review Chelsea Marah asana pula kan So untuk Chelsea Memang deserve untuk menang Dan aku rasa coach yang patut dapat pujian Adalah Enzo Mariska lah Dia ni awal-awal musim lagi Masuk pressure ke tau Masuk pressure sebab Depo fan Chelsea Panas pasal pun po pecah Pochettino Datangkan coach yang tak pengalaman Walaupun dia menang championship Championship tu coach mana-mana pun boleh menang Tapi Enzo Mariska dah buktikan Yang dia ni bukan coach yang cikai-cikai dia berjaya buat pasukan Chelsea finish dekat top 5 musim ni Dan bawa Chelsea menang trofi Eropah Dan aku rasa next season cabaran yang lagi besar untuk Enzo Maresco Sebab dia pemain dekat UCL Dan kalau hampa nak tahu satu fakta Sejak kali terakhir Arsenal menang trofi Atau FA Cup under Mikel Ateta Waktu tu Chelsea daripada satu tim yang padu DJ oleh Abramovich pemilik mereka Tok boleh beli Lepas tu Chelsea jadi bentuk club Level-level AMU waktu tu Kena belasah banyak kali Enzo Maresco mai bawa mereka fight dekat top balik Dan menang trofi Dia pun menang trofi lagi awal daripada Arsenal sejak kali tahik Arsenal mana trofeo itu dah bukan nak throw Arsenal kan tapi korang video ni macam boleh throw Arsenal banyak je kan sebab lepas ni kita nak sama final UCL pula yang mana satu tim yang tak pernah menang UCL dah pun menang kali ni tapi bukan Arsenal lah Arsenal still tak menang lagi kali ni PSG so kita simak pasal PSG kita masuk dekat final UCL review yang mana dalam game ni eh aku geram betul dekat Inter Milan aku dah cakap dah Inter Milan Kan? bukan bukan memanglah PSG padu tapi Inter Milan kalau main macam ni dekat final baik bagi tim lain je main dekat final rugi je slot tu bagi dekat final tau geram pula aku tengok Inter Milan main dalam game ni kan punyalah beria dia kalahkan Barca itu tapi dalam game ni ha apa pun dia tak boleh buat tapi kalau tengok game ni betul-betul ya -betul lah, ni bukanlah sebabkan Inter dia main tak betul ataupun dia ni nampak gugup ke tidak tapi memang PSG dominate dia daripada segala sudut PSG buatkan padang ni macam padang pok dia memang kuajak betul tak bagi chance langsung dekat Inter Milan. Daripada minit pertama lagi ya, PSG cuba untuk kontrol Inter Milan. Sebab kalau hangpa tengok Inter Milan punya gameplay lagi-lagi waktu semi final lah depa lawan dengan pasukan Barca. Depa daripada segi pertahanan Barcelona dah bijak dah baca macam mana nak pecah ke pertahanan depa. Tapi cuba Barcelona waktu dekat semi final depa bongok sikit daripada segi defending. Defend depa letak sampai ke tengah. Tapi dalam game ni PSG bagi aku depa memang balance daripada segala sudut, daripada segi menyerang, daripada segi bertahan dan depa mudah gila nak makan sistem pertahanan yang Inter Milan pakai iaitu tiga defend dekat belakang. Kalau kita tengok pemain macam Nuno Mendes dan juga Ashraf Hakimi tim yang selalu overlap memang membantu gila pelik-pelik macam Kevara Skala dan juga Desi dekat belah kanan dan juga kiri lah sebab bila dua fullback mereka ni overlap buatkan pelik-pelik pasukan Inter Milan mereka ni tak cukup kaki tangan tau untuk bertahan sebab kalau pun tengok lah Inter Milan memang waktu mereka tengah bertahan depan turun ramai tapi waktu mereka menyerang pun mereka naik ramai juga so apa yang PSG buat dalam game ni adalah mereka cuba pegang dekat bahagian tengah dan bila moment dia Inter Milan dapat bola mereka akan cuba press kau-kau cuba rampas bola dan aku boleh tengok pemain macam Vicha, Kepada Sekelia, Desi, Redu, Osmani Dembele. Walaupun mereka ni sebagai pemain dekat atas. Dan mereka ni sepatutnya tak turun bawah pun. Tapi dalam game ni, mereka ambil tanggungjawab untuk turun bertahan. Untuk rampas bola daripada belakang. Han boleh tengok banyak kali dalam game ni. Kepada Sekelia, Dembele dan juga Desi Redu. Boleh rampas bola daripada opponent. Bila mereka ni track back daripada belakang. Yang tu kredit kena bagi dekat mereka. Dan midfield Inter Milan dalam game ni memang tak hidup disebabkan ada penguasaan yang cukup besar daripada midfield pasukan PSG lagi-lagi daripada pelik macam Vitinha, Fabian Ruiz dan juga John Neves tiga ekor dekat tengah dia kan aku tak tahu lah macam mana nak rampas bola daripada mereka Vitinha dengan first touch dan cukup baik dan dia ni juga boleh adapt dengan pressure-pressure Inter Milan Inter Milan press bukan biasa-biasa amat dalam game ni tapi kalau hang tengok dalam game ni PSG punya pressing lagi kau lagi daripada pasukan Inter Milan Inter Milan mereka pressing, pressing acar-acar sampai ke keeper je tapi PSG mereka press betul-betul sampai ke semua lah semua dalam game ni berapa kali dia buat mistake dia buang bola tak jadi selalunya kalau keleras dapat dekat play tak apalah kan berapa kali dalam game ni semua buang bola dapat dekat play play PSG ataupun bola tu keluar padang saja dan dalam game ni dia si redo what a performance daripada dia dia score 2 gol buat satu assist lepas tu ke varas clear dalam video lepas kalau kau tengok dalam 10 transfer terbaik musim ni tak silap aku aku tak letak aku nama Vicha ke varas clear aku minta maaf lah sebab aku terlepas nama dia betul-betul aku lupa sebab aku tengok dia main dekat PSG aku tengok macam dia dah main lama dah dekat PSG sampai aku lupa yang bau mai je dekat PSG dan memang ADK bijak pakai bicara ke barat sekali ni. Dia seri reduce skor 2 biji. Lepas tu Arsenal Kimis skor awal-awal tu kan. Ayah aku rasa macam 3-0 ni dah dah okay lah kan. Aku rasa macam waktu ni waktu ni aku rasa macam 2-0 dia dah cukup dah dekat final. Tapi sekali depa tambah lagi gol. Depa tambah gol ke Kevares Kelia dan tambah lagi hujung-hujung Mayulu pula skor. Mai celah mana nama Mayulu pun boleh skor dekat final ni? Ah itulah padu dalam game ni PSG. ADK eh, sampai masukkan play-play muda tau dekat hujung game semata-mata nak bagi depa main tau. Nak bagi depa experience main dekat final. Waktu tu PSG dah lead sampai 4-0 dah. Antara pemain-pemain yang bagi aku agak mengecewakan dalam game ni adalah pemain macam Federico De Marco yang kita duk kata dia ni antara the best left back dekat dunia lah ni. Tapi dalam game ni depa buat ada macam adik, -adik je Senang je dia duduk kena kitat eh. Lepas tu presi PSG pun on point dalam game ni Pemain macam Marcus Turam dan juga Lautaro Martinez Yang depa dua ni ada kombinasi yang cukup baik Marcus Turam ni selalu buat kerja-kerja kotak Lautaro Martinez ni selalu tunggu dalam kotak penalti Tapi disebabkan Marcus Turam pun gagal buat kerja dia dalam game ni Lautaro Martinez pun jadi tunggu dalam game ni Senang cerita daripada goalkeeper sampai ke striker Tak ada satu pun benda positif untuk Inter Milan dalam game ni Kalau hang perasan satu benda positif hang boleh ingatkan aku Aku rasa tak ada Semua pun dalam game ni tak perform Sebab kalau hang pun tengok ah, shooting-shooting Play-play PSG buat lah Aku rasa dia ni Dah baca tau Macam mana Soma punya Pergerakan sebelum ni Sebab Soma ni Dia ada satu serta-serta moment Yang mana dia boleh Save bola tu dengan mudah Dan nak tengok lagi Lepas lawan dengan Barca Dia betul-betul mudah lah Nak selamatkan banyak Percubaan daripada Play Barca Tapi dalam game ni PSG gunakan sudut-sudut Yang -sudut dia tak jangka Untuk depan skor Personally aku rasa Happy untuk pasukan PSG Sebab depan dah menang First ever UCL depan Mbappe tobat dia tubuh angin lah ni kan Walaupun dia buat story Dia congrats dekat PSG Tapi aku rasa macam dia taubat lah kan? Sambil dia tag tu Sambil dia geram lah Sambil dia duduk ketak gigi kan Dia ha, panah lah Aku belah daripada PSG tu Dia pun menang UCL pula kan Walaupun aku rasa happy PSG menang UCL Memang mereka deserve Mereka dah kalahkan banyak tim-tim kuat dah lagi-lagi tim-tim daripada EPL dan final ni depa dah buktikan depa tim yang tak boleh dikalahkan dalam UCL pada musim ni tapi daripada satu sudut juga aku kesian juga dekat Inter Milan sebab depa dah kalah final UCL dua kali dalam tempoh 3 tahun terakhir dalam 3 tahun lah depa masuk final dua kali tapi itulah depa kalah dua-dua kali tu hak tu memang pedih lah untuk Inter Milan dan mungkin kita boleh katakan Inter Milan adalah Arsenal versi Itali boleh jadi kan sebab Inter Milan pun musim ni depa tak menang trofi depa botol liga depa botol final UCL Copa Italia pun dia pun tak menang. Tapi apapun walaupun Inter Milan kena bantai dekat final, kita tak boleh nafikan juga kerja keras yang dibuat oleh Simon Inzaghi. Jadi antara satu pasukan yang terbaik juga dekat Eropah. Cuma itulah dekat final ni aku rasa kalau mana-mana tim masuk final dengan PSG pun akan struggle. Tapi itulah kalau dengan cara main macam ni, kalau Barca lawan dengan PSG, aku rasa mungkin Barca boleh bagi fight dengan PSG lah. Cuma itulah Barca hari tu lawan dengan Inter, dia ego sangat. Dia pun terlalu main ofensif sangat tau. Hak itulah aku rasa ralat sikit. Kalau dia pun main bertahan sikit je dalam game tu, dia pun boleh masuk final mungkin dia boleh do something lawan dengan PSG itulah pendapat aku kan kau pun tak setuju, boleh komen dekat bawah ah ha, satu lagi yang aku rasa fresh sikit dekat Inter Milan yang mana dia punya marking marking dia pun memang kelok dalam game ni tapi aku rasa salah satu sebab marking dia ni kelok adalah disebabkan adanya Osmani Dembele hang tengok ah ha, Dembele dalam game ni bukan dia tunggu dekat atas macam tunggu eh. contoh ah bila pemain-pemain tengah kena pressing dekat tengah dia akan turun untuk bagi jadi satu lagi tambahan player so player-player tu boleh cari dia untuk passing dekat dia so tak kira macam mana padu pun Inter Milan pressing PSG tetap ada cara juga untuk lepaskan diri daripada pressing hak tu memang mantap lah PSG dan awal-awal aku nak wish good luck dekat Tottenham sebab akan lawan dengan PSG dekat Super Cup nanti aku harap tak adalah pembatasan sangat kan tapi aku rasa mungkin Tottenham boleh bagi fight kan aku rasa paling kurang 6-0 cukup kan kena dengan PSG tak tahulah kan kita tengok nanti jadi apa so dengan kemenangan PSG ni kalau aku tanya apa siapa pemain yang patut dinobatkan selaku pemain terbaik dalam kejohanan UCL pada musim ni Apa komen dekat bawah sepedia bagi aku walaupun dia seri 2 perform dekat final aku rasa Osman Dembele patut dapat pergi sebagai pemain terbaik dalam UCL hampa boleh komen dekat bawah ok ni bukan main on the match dekat final tau ni pemain terbaik dalam tournament UCL kali ni hampa boleh komen dekat bawah ok so itulah video kali ni dan terima kasih sebab tak sampai habis jangan lupa like jangan lupa share jangan lupa subscribe aku Solehan Assalamualaikum